Salam sejahtera sahabat bola. Selamat datang kembali ke saluran Sukan Tiger. Pernahkah kalian terbayang apa rasanya bekerja di sebuah tempat di mana satu kesilapan kecil boleh membuatkan kalian kehilangan segalanya dalam sekelip mata? Itulah kenyataan pahit yang terpaksa dihadapi oleh para jurutakpik di Liga Super Malaysia ketika ini. Namun persoalannya, adakah ia hanya disebabkan oleh taktik di atas padang semata-mata ataupun Liga kita kini sedang dilanda krisis kredibiliti yang sangat parah yang membuatkan jurulatih luar mula berasa malas dan takut untuk datang ke sini? Mana tidaknya, bermula dari isu tunggakan gaji yang tidak pernah selesai sehinggalah kepada skandal pemain warisan yang didakwa menggunakan dokumen palsu untuk bermain di liga kita. Mari kita fikirkan sejenak. Bayangkan perasaan seorang jurulatih profesional apabila pemain yang mereka harapkan sebagai tunjang pasukan rupanya terpalit dengan isu dokumen yang tidak sah ia bukan sahaja memalukan kelab tetapi merosakkan seluruh perancangan teknikal yang telah dibina berbulan-bulan lamanya bagaimana anda mahu membina pasukan yang kuat jika integriti pemain itu sendiri dalam keraguan ditambah pula dengan kes tujuh orang pemain yang terpaksa mengambil tindakan drastik memboikot latihan kerana hak mereka dinafikan apabila pemain mula hilang sabar kerana gaji tertunggak fokus mereka bukan lagi pada bola sepak bagaimana anda mahu memotivasikan pasukan jika pemain sedang memikirkan cara untuk menyara keluarga Kes-kes seperti ini adalah lampu merah yang memberi mesej kepada dunia luar bahawa Liga Malaysia sedang berada dalam keadaan yang sangat tidak profesional. Baru-baru ini, satu senarai telah tular di media sosial, sebuah senarai hitam yang tidak diinginkan oleh mana-mana jurulatih sekalipun. 5 nama besar, 5 reputasi hebat. Namun semuanya berakhir dengan nasib yang sama, dipecat, meletak jawatan atau direhatkan secara paksa. Sebelum kita menyelam lebih dalam, saya nak minta jasa baik korang semua. Pastikan korang dah tekan butang subscribe dan hidupkan loceng notifikasi. Kita tak nak korang terlepas analisis tajam dan berita eksklusif yang hanya ada di saluran Sukan Tiger ini. Dah ready? Jom kita bahas. kita mulakan dengan sosok Kinoshi Katsuhito di Selangor FC. Datang dengan reputasi disiplin tinggi ala Jepun, Kinoshi memikul beban sejarah yang sangat berat di bahunya. Selangor bukan sekadar kelab, mereka adalah institusi bola sepak yang menuntut kejayaan segera tanpa ada kompromi. Tekanan untuk mengembalikan zaman kegemilangan gergasi merah membuatkan setiap keputusan seri terasa seperti sebuah bencana nasional bagi penyokong. Namun, adil ke? Referensi menunjukkan bahawa ketidakmampuan menjaga konsistensi menjadi punca utama mengapa manajemen akhirnya memilih untuk melakukan perombakan di tengah jalan. Tetapi kita harus faham, disiplin Jepun memerlukan masa untuk diserap oleh pemain tempatan dan masa adalah sesuatu yang tidak diberikan kepada Kinoshi. Kegagalan ini bukan sahaja tentang taktik tetapi tentang ketidaksabaran pengurusan dalam membina proses jangka panjang. Tidak jauh berbeza, kita melihat nama E. Elvarasan di Kelantan TRW. Namun, kes Elvarasan adalah cerminan kepada badai pengurusan yang sesungguhnya. Persoalannya, bagaimana seorang jurulatih boleh fokus menyusun strategi kemenangan jika di luar padang, kelab sedang bergelut dengan isu gaji yang kronik dan sekatan perpindahan daripada FIFA? Alvarasan sering kali menjadi perisai bagi masalah yang sebenarnya berpunca daripada ketidakstabilan organisasi kelab. Di sini kita dapat melihat satu corak yang sangat sedih di mana jurulatih sering menjadi orang pertama yang dikorbankan semata-mata untuk menutup kelemahan pihak atasan yang gagal menguruskan keuangan kelab dengan betul. Seterusnya, Jean-Paul De Marigno di Sabah FC mengendali pasukan di negeri di bawah bayu bukan soal taktik tetapi soal menguruskan ekspektasi seluruh negeri yang sangat fanatik terhadap bola sepak. Sabah mempunyai penyokong yang sangat setia namun mereka juga sangat menuntut progres yang mendadak. Apabila skema antarabangsa yang dibawa De di Marigno tidak membuahkan kemenangan dengan segera dalam beberapa perlawanan awal, tekanan dari tribun mula meresap masuk ke meja pengurusan. Ini membuktikan bahawa dalam liga kita, kesabaran adalah barang mewah yang sangat jarang ditemui oleh pemilik kelab yang mahukan hasil segera seolah-olah menggunakan alat kawal jauh. Begitu juga dengan Badrul Afzan di Terengganu FC dan legenda kejurulatihan K. Devon di Melaka. Mereka menghadapi cabaran yang hampir sama. Tekanan luaran dan ketidakstabilan dalaman kelab membuatkan kerja mereka menjadi hampir mustahil. K. Devon sebagai contoh, seorang jurulatih yang penuh pengalaman. Namun, pengalaman puluhan tahun pun tidak mampu menyelamatkan beliau apabila sistem sokongan pengurusan kelab sudah mula goyah. Mari kita bincangkan pula impak kepada pemain. Apabila jurulatih sering bertukar, pemain menjadi mangsa eksperimen. Setiap jurulatih baru membawa falsafah baru. Pemain muda kita terkeliru. Perkembangan mereka terbantut. Inilah sebabnya mengapa kualiti Liga Super sukar untuk meningkat ke tahap Asia. Kita hanya sibuk menukar pemandu tetapi tidak pernah membaiki enjin kereta itu sendiri. Jika isu kebajikan pemain tidak diselesaikan, kita akan melihat lebih banyak lagi jurulatih berkualiti yang akan angkat kaki. Mereka tidak mahu nama mereka tercalar hanya kerana kegagalan pihak pengurusan menguruskan dokumen pemain dan membayar gaji. Siapa yang mahu datang mengajar di tempat yang kucak kacir? Jurulatih luar melihat kes tujuh orang pemain mogok itu sebagai amaran bahawa kontrak di Malaysia adalah sekeping kertas tanpa nilai jika gaji tidak dibayar. Budaya hasil segera digabungkan pula dengan isu dokumen palsu pemain warisan dan tunggakan gaji adalah gabungan maut yang akan menghusnahkan Liga Super Eater dalam jangka masa panjang. Kita tidak boleh hanya menyalahkan jurulatih apabila keputusan tidak menyebelahi pasukan. Sedangkan di belakang tabir, sistem pengurusan kelab sebenarnya sedang runtuh lebur. Kitaran pemecatan ini tidak akan berhenti selagi integriti Liga tidak diutamakan oleh badan pengendali Liga. Persoalan besarnya ialah siapa bakal menyusul selepas ini. Kita melihat beberapa pasukan di tangga bawah Liga sekarang dalam keadaan panik yang amat sangat. Adakah kita akan terus melihat kitaran yang membazir ini setiap tahun? Pertukaran jurulatih secara kerap hanya akan membawa kepada pembaziran wang pembangsaan kontrak yang sepatutnya boleh digunakan untuk pengembangan akademi dan membayar hak pemain yang terabai. Kita perlukan stabiliti yang sebenar. Kita perlukan pemilik kelab yang bertanggungjawab sepenuhnya kepada kontrak dan peraturan liga tanpa mencari jalan pintas. Senarai lima jurulatih ini, skandal dokumen palsu pemain warisan dan tunggakan gaji itu harus menjadi pengajaran paling pahit buat bola sepak Malaysia. Sudah tiba masanya kita berhenti menjadi liga kubur jurulatih dan mula menjadi liga yang benar-benar profesional di mata dunia. Itulah analisis mendalam kita di Sukan Tiger untuk hari ini. Bagaimana pendapat kalian? Adakah pemecatan ini wajar atau sekadar tindakan panik? Dan adakah anda rasa liga kita masih menarik di mata jurulatih luar setelah semua skandal ini terbengkar? Sampaikan pendapat kalian secara matang di ruangan komen di bawah. Jangan lupa like, share dan teruskan sokongan anda kepada saluran ini. Sampai jumpa lagi dalam kupasan seterusnya. Terima kasih kerana setia menonton.